Hari ini saya akan berkongsikan cara untuk memohon moratorium pemulih untuk Public Bank. Hai, nama saya Norman. Selamat datang ke Nomlab. Ni adalah tempat saya sharekan tips and tricks berkenaan dengan teknologi. Sebelum kita mulakan tutorial kita pada hari ini, jangan lupa untuk like and subscribe pada channel saya. Kepada yang sudah, thank you very much for your support. Hari ini guys merupakan satu, we call it sebagai follow up video follow up video daripada my series of video berkenaan dengan cara untuk kita memohon moratorium pemulih. So saya dapat beberapa, we call it sebagai komen lah. Ada orang tanya saya berkenaan dengan cara macam mana kita nak mohon untuk Public Bank. Okay, so mula-mula pergi ke laman web rasmi Public Bank, pbebank.com. Alright. Lepas tu kita tengok dalam muka depan tu dia dah tulis kat situ untuk COVID-19 affected customers. Klik pada butang more info. So langkah seterusnya adalah kalau you tengok balik dalam website Public Bank, alright, dia menggunakan, we call it a few terms lah yang mungkin akan confuse you guys, alright. So they will use the word extra digital opt-in, maksudnya expanded targeted repayment assistance. Sebenarnya benda tu samalah untuk kita nak mohon moratorium untuk pemulih. So you all ada dua option, okay. Option yang pertama adalah 6 bulan atau we call it sebagai 50% reduction, maksudnya kita pengurangan sebanyak 50% daripada jumlah bayaran selama 6 bulan. Okay, so kalau you all setuju kepada this process is you klik pada butang extra digital opt-in. Alright. Okay, dia ada option yang kedua, yang ni adalah sedikit berbeza, we call it sebagai targeted repayment assistance. Okay, yang ni you kena take note yang ni adalah offer yang ditawarkan daripada Public Bank. So dia berbeza sikit. So dalam TRA, targeted repayment assistance, dia ada option 25% untuk existing installment, lepas tu dia ada 50% dan sebagainya. You all kena tengok balik. Okay, so berkenaan dengan pemulih ni is actually related kepada ETRA, okay, expanded targeted repayment assistance. So apa yang you guys perlu buat adalah klik pada yang mana, tengok bahasa mana lah, kalau nak English bahasa atau in Chinese dalam bahasa Cina. Okay, so kita klik je kepada lanjutan. So lepas kita dah klik dah, you all boleh tengok balik, okay, semua informasi berkenaan dengan apa yang ditawarkan oleh Public Bank. So once you all dah okay dah, lepas tu klik pada butang di sini untuk pilih masuk dengan segera. Dia dah tulis kat situ. So once dia dah masuk dah, ni adalah we call it sebagai dia punya official cara untuk kita mohon secara online. So dia dah tulis kat situ expanded targeted repayment assistance. Okay, lepas tu you all ada 3 pilihan. Okay, pilihan yang pertama adalah individu, maksudnya kalau loan tu atas seorang je, nama seorang je. Contoh macam saya, nama seorang je, so normal. Okay, joint individu, maksudnya adalah yang bersama. That means dia ada ambil loan, ada 2 nama ke, ada 3 nama ke, yang tu you kena tengok balik, joint individual. Lepas tu yang terakhir adalah business, maksudnya di bawah syarikat. So apa yang you guys perlu buat adalah masukkan nombor IC dengan dia punya account number. Okay, account number tu you all kena tengok balik you all punya statement. Alright, selepas itu klik pada butang submit. Alright, so selepas you all dah klik pada butang submit, minta maaf guys sebab saya tak boleh continue to the next screen sebab saya tak ada loan bersama dengan Public Bank. Tetapi thanks to you guys sebagai viewers, terutama kepada Nuralisa21. Thank you so much sebab you sharingkan information kepada kita. So I akan sharekan your information. So according to Nuralisa is, selepas kita dah masuk dah, kita dah ambil semua dah pilihan, okay, kita dah klik. Okay, selepas tu akan appear satu OTP. So difahamkan Public Bank akan hantar OTP SMS ke handphone kita yang telah didaftarkan. So isi balik nombor OTP tu, lepas tu klik pada butang OK. Alright, so selepas tu dia dah tulis kat situ akan appear satu form loan sekali dengan maklumat kita serta dengan maklumat moratorium. Okay, so selepas tu klik pada semua ruangan yang berpetak. Lepas tu difahamkan dekat bahagian 1.5 email tu, bahagian 1.5 kita kena masukkan email kita. Lepas tu kita kena authenticate email kita. Maksudnya dia akan hantar satu kod tu, kita kena masukkan kod yang tertera dalam email tu. Okay, so tulis balik nombor kod tu yang dia hantar kat email tu. Lepas tu authenticate lah. Alright, so selepas tu langkah yang seterusnya adalah klik pada butang submit atau hantar. Okey, difahamkan daripada viewer tu dia mengambil masa sehari untuk mendapat email confirmation yang di mana moratorium kita dah approve. So dia akan, bank akan attach sekali dalam tu, dia call it sebagai macam letter of offer tersebut lah untuk you all membuat simpanan. Alright guys, so harap-harap video ni dapat membantu you guys untuk memohon moratorium untuk Public Bank. Thank you so much especially kepada Noralisa21 sebab share
sharing dengan kita. We call it sebagai the step by step lah. So that's what I love berkenaan dengan community YouTube ni kan. Alright, so at least kita boleh membantu each other lah. So kalau you guys ada apa-apa suggestion ke atau apa-apa komen yang diharapkan boleh membantu kita punya community atau kita punya viewers, do not hesitate lah, terus je komen je kepada video di bawah. Alright, okay, itu sajalah video kita pada hari ni. So seperti biasa, jangan lupa untuk like and subscribe pada channel saya dan juga komen pada video di bawah. Kita akan jumpa in the next video. Kita jaga kita. Alright, thanks.